那索尼那种是帕多纳美其林 future 路路哦，这不呢？啊，就那些路拉上上的，路拉就上点的哦。我这不有，一般是不弄啊，上位到好吧？啊，肉包了不肉，为啥就啊嘴也馋的啊？啊，啥的嘛？啊，就拉个馋的，可不？啊，说不等的哇？哦，啊，路路那都没，真是的呀。Come on, come on. I love you, Zella. Status to Pony Chat, and Valdo, and Tallo Laksa. Nula Rin Moye, and Larin Moye. Put it down. Eh, no, Jeff, eh? Doman, a change, and yeah. Doman, he basket, the Terramania. Aman, a group Zai, get a group Zai member, Rin, and eh, Laka.Awai nak hak tak mai? Oh, tu nak hiat nula nula zombie. Om leh dona, om tu mai lah. Sabtu mungkin kalau bila. Oh, Kalau tu tu nanti jauh sefaku. Tak mereka ni. Nama zombie. Ini sang terlepas kau kapa. Kay ah, kain nak kau sang. Oh, seng zau lalu tak mai. Lalu dia ngah, woi tum lah. Oh, woi tum cakap pun.你呀，我听着，那杰尼，杰尼是 doctor 呢？没听呢，现在从哪？哎，路路得没？那杰尼是 pharmacy， farm D， 走到你呀？哦，路达，啊，你不是路，我们得去 university 是吗？上周 Chris 还那小弟帮你听呀？哦，哎，看看这，他不靠 Chris 小弟偷呢？哦，阿范。Pel nasabe, jauh sepa bukan sewa Davida Group. Davida Group. Ini tu telung kan dia. Nak teh nula nak teh. Nak teh hi hau sekopa. Anu ini fakang fakang teh cukup lau makan tak lian. Cina mah hi. Lut mi lau masih lim tawang nula nak teh hi cukup. Kami jalan cukup komentator ni hak hak lembek kan kalau kual nasa. Oh lula lula nula nak teh. Ini hi sundong husani. Mei. Hello, TM Tilly. Davida Group, Train Lar in Philly. Kayama, he at Niamda at Tim's own home. Oh, Lar in Philly, because he'll go to the sport here on the Mana. Kayabo, don't you? Davida, and only car. A volleyball ni selah lap tak dok ke buat dikit buat dikit ni volleyball ni selju azia lah setar bela cuma tang buat dikit Benjamin untuk now hanya terlepas mai volleyball buat dikit ini tidak kira ni Davida lontong ni sentam ni he Davida bermo lagi mibah micin mo Mula mui mui hi kan brand sekarang musician ni cut polan ni betan tadi ramai. Macam musician masa berapa? Oh, musician masa berapa ni? Eh, luah. Luah filem low head. Ah, low head. No, basketball head itu nak duduk apa? Don itu nak. Eh, terlepas lagi. Terlepas don. Cuma lah ni. Terlepas don. Mereka mula mal malih. Mula mal malih, em jadi result cuman BA English, English akan pakai. Lompui sabtu macam ni. Active member. Oh, active member kan gelit editorial board member join editorannya. Fonso. Lompui ni. Masih basketball acut. Alu, nol ni. Basketball acut ni, fakan itu lo ikan tidur nama masih. Aron lu, anong kopi? Oh, David jam tuang hi lau pun mana mi hei? Ahi, apun le, china? Masih lu mau ini ti, aku pun satu siap. Asyik kok, lu mau kamu seni cuan. Tuh hendak ni la grup, macam ini ni ya, mula dari, oh dari, mula dari ni hi, kecum, atau ngaji karun umat ni ya, atai mak, main kompong kalma, tiram fakultak, eruta. Dari Zahir ya, kaya volleyball pun. Oh, aduh, ngai isam angren. Lad Lydia ini, Lydia ini, Lydia kohi Zahir dia mana? Orang ku ball ku mana? Ball pahit, orang orang itu ni lau. Oh, anda cumsang berarti kepo. Lydia tu don lembih, cerdik baik.
tuna nula sang sangi. Lutang. Lo ni ron lutat mai. Ngote ku fundamental ku dik lutu. Nula sang sangi. Kumina kuikin Jepang menom tu sama ni. Mai. Ui ve te ku men lu lo ya. Ui puye. Ui puye. Ui puye. Mati dan hati kalau tak acel. Awan. Oh, Sini yang kan selawat tinggi keringkan busak kok mai. Arik dah ada mai kian boleh buka bolan munga. Kenai mi pakat zoh ni pang selawat. Oh kacu zam tu mai kita. Net itu kan masih. Oh net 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 ria langsung kira. Tikan David aku le. Ruata ruata. Aini net toko bang. Ufalmoi. ก็ได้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 
sang sang ini mo da dani lagu patrain nula sang sang ini oh lumang nal nai eh tiri na nalu ta tron tiron tumat aku aron parang hiya masa nai eh bisa apa patalo deh kacu masih champion tau tau ingat siapa tihian oh ha oh ini angkam ania eh tihan Daniel Martin champion ini